Assalamualaikum dan hai, saya Paan dan racun tech kali ni saya akan unbox Honor 9X Pro. Yes, Honor 9X Pro ni adalah smartphone Honor pertama yang didatangkan tanpa perkhidmatan Google ataupun GMS. Phone ni juga baru je dilancarkan tadi dekat Malaysia yang dijual pada harga RM999. So, jom kita tengok apa yang specialnya ada dekat phone ni. Kita akan mulakan dengan kotak dia dulu. Macam yang korang nampak, dekat depan ni ada gambar Honor 9X Pro. Di sisi kanan dan sisi kiri ada tulisan Honor 9X Pro, sama je macam model Honor 9X yang sebelum ni. Unit yang saya dapat ni warna dia Phantom Purple, 6GB RAM dan 256GB ROM. Dalam kotak korang akan dapat phone Honor 9X Pro, casing silicone transparent, manual, SIM tool ejector, kabel USB-C, adapter 10W dan last sekali korang akan dapat earphone jenis 3.5mm, bermakna phone korang ada lubang kegemaran ramai audio jack. Dari segi spesifikasi, Honor 9X Pro dikuasakan dengan chip Kirin 810, 6GB RAM dan 256GB ROM. Skrin berukuran 6.59 inci, beresolusi Full HD+, triple kamera belakang dan single kamera depan jenis motorized pop-up. Baterinya sebesar 4000 mAh tanpa sokongan pengecasan pantas dan last sekali sistem operasi menjalankan Android 9 dengan antarmuka EMUI 9. Phone mid-range tapi terasa flagship lagi-lagi bila korang pandang phone ni. Dengan rekaan skrin penuh tanpa takuk, rekaan ni Honor panggil full view display. Walaupun guna LCD tapi kualiti yang dihasilkan agak baik, ia memang tak sebaik OLED, at least korang akan dapat full screen. Best lah korang nak buat lain movie ke, gaming ke bila screen penuh ni kan. Yang buat phone ni nampak lebih premium dipandang terletak dekat panel belakang dia tu. Kali ni Honor 9X Pro dibaluti dengan kaca bukan aluminium macam Honor 9X biasa. Plus di bahagian panel sisi dia tu jenis kaca melengkung macam kebanyakan phone flagship. Untuk lebih seri, pattern X di panel belakang masih dikekalkan tapi kali ni lebih nice lah, lebih 3D. Warna Phantom Purple ni terhasil dari gabungan warna gradient purple dan pink. Memang nice lah warna ni. Biasanya warna-warna macam ni gadis-gadis suka tau. Oh ya, walaupun back panel dia kaca tapi dia tiada sokongan wireless charging. Untuk frame tepi dia ni pula jenis matte. Di sisi kanan clean tanpa sebarang butang. Di sisi kiri ada volume rocker dan butang kuasa yang juga berfungsi sebagai fingerprint scanner. Di atas ada lubang mic, SIM tray jenis hybrid, yes support memory card tambahan dan ada pop-up selfie. Di bawah ada lubang mic, speaker jenis mono, port pengecasan USB-C dan of course audio jack. So performance Kirin 810 ni not bad lah. Saya test main game Asphalt 9, semuanya berjalan dengan lancar. Oh ya, Honor claim Honor 9X Pro ni dilengkapi dengan liquid cooling grade PC yang direka khas untuk mengekalkan prestasi dan mengurangkan haba. Plus dengan GPU turbo yang dipertingkatkan, segala game berat boleh diatasi tanpa sebarang masalah. Honor 9X Pro dibekalkan dengan 3 kamera belakang. Kamera utama 48MP, 8MP ultrawide dan 2MP depth sensor. Kualiti kamera dia ni boleh kata agak baik lah untuk kelas pertengahan. Sensor 48MP menggunakan teknologi quad barrier, menggabungkan 4 piksel menjadi satu untuk prestasi cahaya rendah yang lebih baik. Ada juga option untuk mode AI Ultra Clarity 48MP, fungsinya untuk jadikan gambar korang lebih tajam. Ada juga mode malam, portrait, AI dan banyak lagi fungsi-fungsi menarik dekat kamera ni. Selfie kamera jenis motorized pop-up beresolusi 16MP. Untuk rakaman video menyokong sehingga 1080 60fps dan juga sokongan AI video stabilization. Design dah padu, spek not bad, harga pun just nice. Tapi kalau tak ada perkhidmatan Google Playstore ni, tak lengkap lah rasanya. Sebaliknya, Honor gantikan GMS ni kepada HMS, Huawei Mobile Services, yang dikatakan terdapat lebih 50,000 aplikasi dalam app galerinya. So, bermakna korang tak akan jumpa Facebook ke, Instagram, Google Map, Google Keyboard, Netflix dalam Huawei App Gallery ni. Tapi korang jangan risau kalau korang rindu apps ni, yes, korang boleh sideload. So guys, macam biasa, kalau korang suka video ni, jangan lupa tinggalkan like, comment, share dan subscribe. Itu saja racun kali ni, jumpa lagi di racun-racun seterusnya.